wish I was above the center of attention, but I'm not. I wish I didn't have to give in to the pressure. Okay, assalamualaikum, salam sejahtera semua. So hari ni saya dekat kampung Abu Bakar Baginda. Saya nak send saya punya motor ni untuk repair. Ada kenalan lama tapi dia ada satu apa EX5 yang dah modified lah. So nak tak nak kena juga review. Walaupun channel pun channel galeri kereta, tapi kita nak review juga motor dia sebab special sikit. Kita cari owner dia, kita interview, kita tanya sikit pasal motor yang ini. Alright. Okey, assalamualaikum Jad. Waalaikumsalam. Okey, lama tak jumpa. Jual. Sekarang ni musim PKP ni, so korang kena keluar pun kena pakai mask lah. Lepas betul. Tu ada sanitizer semua, yeah, kan. Betul. So motor saya nak hantar kat dia. Dia nak repair sikit lah. InsyaAllah, so, tak ada masalah. Masalah kan. Minor je tu. Okay, tapi kita berminat yang motor yang bawah ni. Okay, Jad, boleh cerita sikit lah pasal pengenalan diri sikit lah. Ada YouTube channel kan? YouTube channel nama saya Nur Haizat. Orang panggil saya Ijad Bentara. Okay. Ijad Bentara ni nama yang official lah. Dekat Facebook pun Ijad Bentara. Dekat YouTube channel saya pun Ijad Bentara juga. Alright. Situ saya ada buat review pasal motor lah. Oh, banyak lah? Adalah, sikit sebanyak ada. Okay, so korang boleh tengok YouTube Ijad Bentara. Ya, yeah, Ijad Bentara. Okay, so korang jangan lupa subscribe channel tu. Okay, jom kita tengok dia punya EX5 ni. Boleh. Dekat saya ni ada motor satu EX5 Dream. Asal dia kali merah dan saya kekalkan kali merah. Walaupun saya dah repaint, dah buat full restore. Asal motor ni beli RM1,000 je. Motor orang tua. So saya buat full restore. Okey, yang saya dah buat banyak lah. Yang paling main dia sekali adalah engine refund. 160cc stock. Stock. Tak ada modified dari segi carburetor ke cam ke apa ke, kecuali exhaust lah. 160cc. Kenapa pilih engine ni? Yang pertama-tama sekali, bila saya beli motor harga RM1,000, engine rosak. Dan untuk sedia maklum, saya yang dekat saya punya bengkel ni memang specialist untuk buat EFI je. Dan engine refund ni yang dia beri tahu daripada apa yang saya tahu, untuk tahun 2018 dia dah buat perbaharui. Dan sebelum 2018, 2016, 2017, 2018 tu banyak isu problem enjin lipan 160cc ni. Jadi selepas 2018, enjin yang baru daripada lipan ni tak ada isu. So saya ambil enjin lipan 160cc ni sebab tak payah buat apa-apa. Jadi segi kelajuan dia pun memang lebih laju daripada enjin EFI standard. Tu nak mount engine ni, so ada kena potong-potong ke apa ke, tak fit ke apa? Sebenarnya memang ada isu lah. Kebanyakan orang cakap engine lipan ni plug and play tu adalah tidak betul dan tak benar. Sebenarnya dia ada isu dari segi mounting atas. Dia akan sangkut pada satu pipe, overflow pipe daripada engine. Dan yang kedua, dia akan sangkut pada body engine ke chassis. So kat situ kita ada dua cara lah. Sama ada kita akan oksi chassis, kita ketuk, ataupun kita akan potong sekitar lebih kurang dalam 4 inci engine tu. Itu engine padu, tak ada isu pun kalau kita potong. Just kita lay untuk sangkutkan dia tapak, boleh ngam. Ada dua cara dia lah. Kalau kata plug and play tu adalah tipu lah. 160cc engine lipan memang kena modify. Itu masuk ke dalam EFI. I wish I had the guts to start a conversation with someone. Just be who I am, not care so much but first impressions. Cause I got a feeling that it could be great. Skip all the acts, not playing games. Maybe revealing it, they ring me and tell you my name. Yeah, I got a feeling that it could be great. Skip all the acts, not playing games. No more concerning the room. Saya dah tukar Nissin pump, Morin pipe, fork dash V1, rim RCB SP522, tayar Diablo Rosso Sport 70-90 depan belakang. Lepas tu disc RCB dan pump ori, semua ori lah saya pakai. Kecuali Nissin pump ni lah, sebab saya tak jumpa lagi yang betul-betul saya nak ni. Saya beli kat Shopee murah je.
RM60 je untuk temporary lah bagi saya. Tapi bila saya pakai temporary, niat nak pasang Brembo, tapak semua dah ada, cuma tak ada kesempatan nak pasang. Tapi bila saya pakai ni Sin Pump ni yang berharga RM60, mak padat. Jadi rasa macam tak ada isu. Motor ni pun saya dah bawa jalan ride 5 negeri. Yang sebelum PKP ni saya dah jalan 5 negeri sejauh 1300 km, ride non-stop 3 hari. Kita buat ajar-lajah masjid 5 negeri tu lah. So far dalam keadaan condition motor yang Angel Ivan 160cc stock ni, langsung tak ada isu apa-apa. Yang digembar-gemburkan kata ada masalah, mungkin nasib kurang baik lah. Kita tak cakap motor semua tak ada masalah, mungkin nasib kurang baik ataupun minyak hitam tak berkesesuaian. Macam saya pakai minyak hitam fully synthetic F1060. Saya pakai 1060 non-stop 1300 km, tak ada isu Angel Ivan ni. Kalau ada siapa-siapa yang pakai Angel Ivan kata minyak hitam tu, banyak tanya. Aja saya pakai 1060 lah. So far tak ada isu lah. Carburetor pun still menggunakan carburetor stock lah. Carburetor stock. Stock and memang tak boleh nak buat apa-apa lah. Cuma saya tukar tengkuk UFO je, sebab kalau carburetor tengkuk di stand tu, dia akan pergi ke dinding cup. Jadi saya tukar tengkuk UFO. Jadi carburetor tu boleh center. Ni saya buat custom sendiri plate. Ni bukan plastik ni. Ni plate carburetor ni. Nampak macam standard tak? Kalau dia pada depan kan, jadi nampak kemas sikit lah. Tapi dia memang dah ngam-ngam dengan dengan magat. Dia ngam-ngam lah. Ngam-ngam. Exhaust pun saya pakai exhaust Apido Big Ball 26mm. 26mm dia punya manifold. Ini biru ni bukannya memang biru. Dia asal dia memang color ni, tapi disebabkan heat daripada enjin lifan ni terlalu panas, dia jadi warna biru ni cantik lah. Original lah. Original. Terjadi secara original. Sebab banyak saya pakai semua motor saya, semua motor semua pakai Apido juga, tapi tak jadi macam ni. Tak jadi. Banyak motor custom semua pakai Apido, tapi tak jadi biru yang original cun macam ni. Size pocket saya pakai 26. Pocket 26 kan? 26, 15, 415 O-ring. Kebanyakan orang tanya juga, pakai Lifan ni set pocket macam mana bos, macam mana? Saya pakai 2615 stock highway. Banyak orang semua nak tanya kalau jam mesin. Okey. Saya dah buat test untuk kelajuan maksimum untuk enjin Lifan 160cc dalam keadaan sprocket 2615, belakang 26, depan 15. Saya test GPS maksimum speed untuk stock engine 160cc 135 GPS je maksimum. Tak boleh lebih dah. Kalau kata ada yang lebih tu, mungkin dia tukar carburetor, mungkin saiz 28. Sebab carburetor Lifan ni standard dia 25mm. Mungkin kebanyakan orang yang nak laju-laju lagi tu, mungkin dia tukar carburetor Umar saiz 30. Dia punya intake, dia punya tengkuk tu dah tukar 30mm. Macam saya tak ada carburetor standard Lifan 25mm. Tengkuk dia pun, UFO saya pakai pun 25mm. So max speed 135 km/h GPS. Tapi Waisuku standard tapau lah. Sebab dia 135 GPS. Itu bergantung pada rider punya berat lah. Dan bergantung kepada angin lah. Dan saya ada juga ni meter. Meter ni. Jadi kalau nak tu, saya start baru hidup lah. Kalau nak, nak tengok. Dia agak susah sikit nak start, pasal dia punya compression dia tu tinggi. Diorang nak tengok video meter ni ada. Okey, kalau nak tengok meter ni punya pemasangan, boleh buka dekat channel YouTube saya, Hijab Bendara. Saya ada buat tutorial untuk buat pemasangan meter digital EFI Dream Angel Ivan ni secara terperinci. Boleh buka kat sana lah. Dia banyak lah, dia punya function. Thank you.
korang dah tengok kan tadi dia punya motor. So kalau kita nak tengok video lagi banyak pasal motor ni. Korang boleh tengok dekat dia punya YouTube channel Ijat Bentara. Kejap, terima kasih Ijat. Okey, terima kasih Olia. Alright. Terbaik. So jangan lupa subscribe guys. Yeah, galeri kita terbaik. Mantap. Bye bye.